Calon Barisan Nasional BN Kerusi Parlimen Pekan, Datuk Seri Shah Mohamed Fuzi Shah Ali berdepan persaingan 5 penjuru pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Kerusi berkenaan yang dikosongkan sebelum ini disandang bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Shah Mohamed Fuzi yang juga penyandang ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Pramujaya selama 2 penggal dicabar Muhammad Naim Zainal Abidin PHPKR, Tengku Datuk Zainul Hisham Tengku Hussein Bebas, Datuk Muhammad Radi Abdul Razak GTA Pejuang dan Muhammad Fadil Nur Abdul Karim yang mewakili PN PAS. Pengumuman rasmi senarai calon itu dilakukan pengarah pilihan raya bahagian Pekan, Datuk Zaliza Zulkifli di Dewan Konvensyen Sultan Haji Ahmad Shah di Pekan pada Sabtu.